Hai, Assalamualaikum. Anda bersama saya Wanda Mirah dan mari kita lihat apakah berita menarik yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam yang lepas dalam arena teknologi. Di acara pembukaan projek demonstrasi 5G Malaysia di Langkawi, SKMM menjangkakan bahawa teknologi rangkaian 5G boleh dikomersialkan menjelang suku ketiga pada tahun 2020. Walau bagaimanapun, tiada butiran lanjut mengenai industri yang akan mengkomersialkan rangkaian tersebut. Samsung Malaysia kini hadir dengan pelan ansuran sehingga 36 bulan untuk pembelian Samsung Galaxy Fold. Melaluinya, jenama ini menyediakan tiga pelan berbeza iaitu 12 bulan, 24 bulan atau 36 bulan dengan tawaran rebat sebanyak RM699. Huawei pula sedang membangunkan perisian sendiri untuk pemetaan dan navigasi menggunakan teknologi milik TomTom. TomTom merupakan syarikat yang berpangkalan di Belanda yang membolehkan urusan dengan Huawei dilakukan tanpa sebarang halangan. Seterusnya, Google dilihat akan membawa masuk platform permainan popular Steam pada komputer riba Chromebook. Ia menjalankan sistem operasi Chrome OS yang memfokuskan kepada penawaran perkhidmatan berasaskan awan. Akhir sekali, Instagram dilihat membuang butang IGTV daripada aplikasi utama berkenaan. Langkah ini diambil disebabkan jumlah akses untuk fungsi IGTV yang tidak begitu ramai. Jadi itu sahaja rangkuman ringkas yang berlaku sepanjang tempoh 24 jam lepas dalam arena teknologi. Kita jumpa lagi esok untuk Amans 24.